Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bab kalimah tayyibah, beriman kepada perkara ghaib. Hadis ke-75. An Abi Zar radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fima rawa anillahi tabaraka wa ta'ala annahu qala ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum ya ibadi kullukum ja'i' illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum ya ibadi kullukum 'ar illa man kasautuhu fastaksuni aksukum ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Hadis rawah Muslim, riwayat Muslim. Sayyidina Abu Zar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menukilkan firman Allah dalam sebuah hadis qudsi. Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku telah mengharamkan kezaliman ke atas diriku dan aku telah menjadikannya haram dalam kalangan kamu, maka janganlah kamu saling menzalimi. Wahai hamba-hambaku, semua kamu adalah sesat kecuali yang aku beri petunjuk kepadanya. Maka mintalah petunjuk kepadaku, pasti aku akan memberi petunjuk kepadamu. Wahai hamba-hambaku, kamu semua lapar kecuali orang-orang yang aku beri makan kepadanya. Maka mintalah makanan daripadaku, pasti aku akan memberi makanan kepadamu. Wahai hamba-hambaku, kamu semua bertelanjang kecuali orang yang aku beri pakaian kepadanya. Maka mintalah pakaian daripadaku, pasti aku akan memberi pakaian kepadamu. Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya kamu melakukan dosa pada waktu malam dan siang, sementara aku akan mengampunkan kesemua dosa, maka pohonlah keampunan daripadaku, pasti aku akan mengampuni kamu. Wahai hamba-hambaku, jika kamu ingin memudaratkan aku, sekali-kali kamu tidak akan dapat memudaratkan aku. Dan jika kamu ingin memberi manfaat kepadaku, maka sekali-kali kamu tidak boleh memberi manfaat kepadaku. Wahai hamba-hambaku, jika semua manusia dan jin dari awal hingga akhir daripada kalangan kamu semuanya menjadi seperti seorang yang paling takwa hatinya di kalangan kamu, keadaan ini tidak menambahkan sesuatu pun dalam kerajaanku. Wahai hamba-hambaku, jika semua manusia dan jin dari awal hingga akhir daripada kamu semuanya menjadi seperti seorang yang paling jahat dalam kalangan kamu, keadaan ini tidak mengurangkan apa-apa pun daripada kerajaanku. Wahai hamba-hambaku, jika semua manusia dan jin dari awal hingga akhir daripada kamu berhimpun di suatu padang dan meminta daripadaku, lalu aku berikan kepada mereka semua segala permintaan mereka, keadaan ini tidak mengurangkan khazanahku. Bahkan sekadar kekurangan yang berlaku pada lautan apabila dicelupkan jarum, dan ini sebenarnya bukanlah satu pengurangan. Maka demikian jugalah khazanah Allah sebenarnya tidak akan terkurang apa-apa walaupun setelah diberikan kepada semua yang meminta. Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya hanyalah amalan-amalan kamu yang aku simpan untuk kamu, dan kemudian aku akan sempurnakan balasan amalan-amalan itu untuk kamu.
Maka barang siapa yang mendapat kebaikan, maka hendaklah dia memuji Allah, dan sesiapa yang mendapat selain daripada itu, yakni keburukan akibat dosa, maka janganlah dia mengeji selain dirinya sendiri, kerana perbuatan dosa itu disebabkan godaan nafsunya. Hadis riwayat Muslim. Alhamdulillah tuan-tuan mulia, pagi ini kita membaca satu hadis Nabi SAW. Hadis yang sangat panjang di bawah tajuk kalimah tayyibah, iaitu beriman kepada perkara yang gaib. Hadis ini disebutkan sebagai hadis qudsi. Hadis yang diriwayatkan oleh Abu Zar Al-Ghifari. Bila disebut hadis qudsi ini, maksudnya Nabi SAW hanya sebagai periwayat. Maksudnya Nabi meriwayatkan apa yang hendak disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lafaznya daripada Nabi, sedangkan maksudnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka disebut sebagai hadis qudsi. Sebab itu di awal hadis ni disebutkan daripada Abu Zar, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut fi ma rawa anillahi tabaraka wa taala, apa yang Nabi riwayatkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadis ni panjang, dia membicarakan tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala nak explain, nak terang kedudukan dia dengan hamba dia. Kedudukan Allah tu dengan kita lah. Sebenarnya hamba Allah ada banyak poin. Saya duk tanda-tanda ni, yang sempat saya tanda lah sekali lalu. Panjang hadis pun saya baca sikit aja, 3-4 baris panjang. Yang sempat saya tanda dalam ni hadis ni, yang pertama Allah Subhanahu Wa Taala sebut, Allah Taala kata sesungguhnya Allah ini dia nak bagi tahu kedudukan dia. Dia kata Allah ni dia mengharamkan perkara yang zalim. Benda kezaliman ni Allah haramkan bagi diri Allah. Maksudnya Allah dia tidak akan membuat zalim terhadap hamba-hamba dia. Makhluk dia tak akan buat zalim. Maka Allah Ta'ala larang, jangan kita sekali-kali sebagai hamba Allah ni melakukan kezaliman. Itu yang pertama. Yang kedua, Allah Ta'ala sebut kita ni semua sebenarnya berada dalam kesesatan. Maka mintalah petunjuk daripada Allah. Nescaya Allah akan beri petunjuk kepada kita. Yang ketiga, kata Allah, kita semua ni dalam keadaan lapar. Lapar, tak ada makanan. Maka mintalah daripada Allah makanan. Maksudnya kita ni rezeki tu Allah yang beri. Jadi apa-apa itu kita perlu minta kepada Allah. Ada kelemahan yang ada dalam kehidupan kita, minta rezeki pada Allah. Rezeki ni macam-macam lah. Makanan, rezeki anak, rezeki suami, isteri, rezeki kehidupan, rezeki, macam-macam bentuk rezeki. Maka kita kena minta daripada Allah. Itu yang ketiga. Yang keempat, kata Allah, wahai hamba-hambaku, kamu semua bertelanjang. Kita ni semua ini bahasa Allah. Allah Ta'ala kata, kita ni semuanya semua bertelanjang, kecuali orang yang aku beri pakaian kepadanya. Kita ni semua ni banyak kelemahan, banyak buat dosa itu, ini, macam-macam benda salah kita buat. Maka Allah Subhanahu Wa Taala lah yang menutup segala salah silap gitu. Aib kita tu Allah yang tutup. Kita ni macam-macam maksiat kita buat, dosa yang dah kita buat, tapi Allah tutup aib. Jadi kita kalau ada buat salah silap tu, minta Allah Ta'ala tutup keaiban kita. Jangan sekali-kali kita bentangkan keaiban kita. Tambah sekarang ni zaman media sosial, saja tunjuk dekat media sosial pernah buat salah itu ini. Nabi dia larang dan Allah juga larang. Jangan buka telanjangkan diri kita ni di depan orang. Jangan sekali-kali. Nabi larang. Sebab Nabi kata kita semua asalnya bertelanjang, yang banyak buat salah silap. Maka Allah yang menutup, memberikan pakaian, menutup kesalahan kita. Itu yang keempat. Kemudian yang kelima, Allah Ta'ala menyebutkan sesungguhnya kamu semua melakukan dosa pada waktu malam dan waktu siang. Kitalah manusia. Maka Allah Ta'ala kata minta, kita ni hendaklah minta ampun kepada Allah. Allah akan berikan keampunan kepada kita semua. Apa yang kita minta, semua Allah Ta'ala boleh ampunkan. Ada 5 poin dekat sini. Ini bahagian yang pertama yang sempat saya tanda. Kemudian dia ada bahagian bawah ni, Allah Subhanahu Wa Taala yang atas ni 5 ni poin Allah Ta'ala nak cerita. Allah Ta'ala bagi tahu kita dengan Allah gitu. Kemudian yang bawah ni saya duk tanda lah, sempat ada 7 poin. Allah Ta'ala nak sebut kedudukan Allah tu,
kalau Allah Ta'ala beri kita sesuatu yang kita minta itu sebenarnya apa kepada Allah? Kan? Apa nilai dia? Allah Ta'ala kata, kalaulah kita ni, wahai hamba aku, jika kamu ingin memudaratkan aku, maksudnya kita sebagai hamba ni, kita tak puas hati dengan Allah Ta'ala, nak buat satu benda yang tak baik pada Allah, nak buat satu benda yang tak baik pada hukum-hukum Allah, kita tak puas hati dengan apa Allah Ta'ala tentukan, maka Allah Ta'ala kata, dia tidak akan memudaratkan Allah sedikit pun. Itu kalau kita nak mudaratkan Allah. Satu. Yang kedua, kalau pula kita ni taat pada Allah, buat semua, dan kita macam kita nak, kalau macam kita ada, kalau manusia kita ada bos, kan, kalau bos kita tak puas hati, dia buat arahan begini, kata kita tak nak ikut, kita buat gini, dia padan muka bos, bisnes tak jalan, nanti bos kena marah, macam tu lah kalau manusia kan tak puas hati. Allah Ta'ala kata dia tidak memberi mudarat apa-apa pada Allah Ta'ala. Satu. Yang kedua, dia kata, Allah Ta'ala kata dari sudut manfaat pula, kalau dia kata, jika kamu ingin memberi manfaat kepada aku, maka sedikit pun tak ada memberi manfaat kepada Allah. Kalau kita ada bos kita bagi arahan gini, kita ikut, buat, semua dibuat, buat cantik. Kalau bos kita gembira, semua projek berjalan dengan baik. Tapi Allah Ta'ala kata, aku tak ada faedah apa kalau kau buat baik, kan? Gitulah maksud itu yang kedua. Allah Ta'ala nak bagi kita faham. Kemudian, yang ketiga, Allah Ta'ala sebut, sekiranya lah manusia dan juga jin ini semua, dalam kalangan manusia menjadi orang yang paling bertakwa hatinya. Kalaulah kita ni semua manusia dan jin, tengok kalau hadis Qudsi ni, Allah tu dia tembak tu bukan pada manusia je, dia sebut manusia dan jin. Manusia dengan jin. Kalaulah manusia dan jin ni semua jadi orang bertakwa, baik hatinya semua, kan, maka Allah Ta'ala kata tidak menambah sesuatu pun dalam kerajaan Allah. Kalau kita jadi baik, tak ada menambah kebaikan dalam kerajaan Allah tu, tak tambah apa-apa pun. Kalau ni manusia dan jin semua bertakwa. Itu yang ketiga. Yang keempat, kalau manusia dan jin ni semua jadi yang paling jahat dekat muka bumi ni, begitu juga dia tidak mengurangkan sedikit pun daripada kerajaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kelima, Allah Ta'ala sebut dalam hadis Qudsi ini, kalaulah dia kata semua manusia dan jin meminta sesuatu daripada Allah dan Allah berikan semua permintaan manusia dan jin, Allah Ta'ala kata sedikit pun tak kurang khazanah Allah. Allah Ta'ala beri contoh sebagaimana apabila dicelupkan jarum dalam laut, itu pun sebenarnya tak memberi kesan pada air yang berkurang. Itu yang kelima. Dan yang keenam, Allah Ta'ala sebut dalam hadis Qudsi ini, sesungguhnya hanyalah amal-amalan kamu yang aku simpan untuk kamu. Apa-apa benda baik yang kita buat, amalan yang kita buat ini adalah untuk diri kita. Kita buat amal baik, Allah Ta'ala simpan untuk kita dekat akhirat besok. Allah Ta'ala tak ada nak apa-apa pun sebenarnya. Kan? Buat baik, amalan tu akan kembali kepada kita. Dan hendaklah kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kita buat benda baik. Itu yang keenam. Dan yang terakhir, yang ketujuh, Allah Ta'ala kata sekiranya sebaliknya kita membuat benda-benda mungkar, benda yang dilarang oleh Allah, sungguhnya jangan kita mengeji orang lain. Kita salahkan itu, kita salahkan ini. Sedangkan yang buat jahat, buruk tu diri kita, tapi kita duk salah orang itu ini, dan kita sebenarnya buat jahat. Maka sebenarnya benda itu adalah kembali kepada diri kita sendiri, akan disebabkan godaan nafsu yang ada pada diri kita. InsyaAllah tuan-tuan mulia, banyak poin penting dalam hadis Qudsi ini. Kalau nak ceramah ni 2-3 jam boleh syarah hadis ni. Jadi kita fahami, amal dan sampaikan. Wallahu a'lam. Subhanakallah wa as illa allazina amanu wa sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habib salamu alaika, Allahullah alaika, sallallahu ala Muhammad sallallahu
وسلم.